Tampoco la mangué. Bau, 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 bau. Bukan patin ya. Ikan ni lagi sedap daripada patin. Ni kalau kampung saya panggil ikan. Ikan apa? Kalau kampung saya panggil ikan lawang. Dia seakan-akan patin. Tapi dia habis kuat pun besar. Tak besar mana. Besar-besar macam ni je. Dia bukan patin ya. Mata dia besar sikit. Badan dia kecil. Ini hasil. Oh, letih guys. Cermin tak buat. Kalau buat cermin boleh menyelam. Oh, boleh? Ha? Oh, buang.